Dato' Alauddin Abdul Majid dilantik sebagai Ketua Polis Kuala Lumpur berkuat kuasa hari ini. Beliau menggantikan Dato' Sri Muhammad Shuhaili Muhammad Zain yang dinaikkan pangkat sebagai Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah JSJ Bukit Aman. Beliau sebelum ini memegang jawatan sebagai Timbalan Pengarah Jabatan Integriti dan Pematuhan Standard GIPS. Majlis serah terima tugas diadakan di Ibu Pejabat Polis Kontingen IPK Kuala Lumpur dan disaksikan Pengarah GIPS Datuk Sri Azri Ahmad. Menerusi majlis berkenaan, Datuk Azri turut mengucapkan tahniah dan syabas kepada Datuk Alauddin yang bakal memikul tanggungjawab meneruskan agenda bagi mencapai tahap prestasi kontingen yang membanggakan.